radhiyallahu anhuma ketika delegasi Puak Abdul Qais menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada mereka, siapa anda? Siapa yang mengutus anda? Mereka menjawab, kami dari Puak Rabi'ah. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada mereka, selamat datang, tak ada sesuatu pun dari anda yang akan ditolak. Mereka berkata, ya Rasulullah, kami tidak dapat menemui anda kecuali pada bulan suci, dan ada orang kafir dari Puak Mudar yang menghalang-halangi kami menemui anda. Perintahkanlah kami untuk mengerjakan perbuatan baik, ibadah agama yang dapat memasukkan kami ke dalam syurga. Dengan begitu kami dapat memberitahukannya kepada puak kami yang tidak ikut kami kemari. Lalu mereka bertanya tentang minuman yang boleh diminum dan yang tidak. Nabi SAW meminta mereka mengerjakan 4 hal dan meninggalkan 4 hal. Nabi SAW menyuruh mereka untuk beriman kepada Allah yang Esa. Lalu bertanya kepada mereka, anda tahu artinya beriman kepada Allah yang Esa? Mereka menjawab, Allah dan Rasulnya lebih tahu. Setelah itu Nabi SAW bersabda, iaitu pertama bersaksi bahawa tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah Rasulullah. Kedua, mendirikan salat. Ketiga, membayar zakat. Keempat, puasa pada bulan Ramadan. Kelima, membayar al-khumus. Kemudian Rasulullah SAW melarang mereka mengerjakan 4 hal, iaitu al-hantam, al-dubba, al-naqir dan al-muzaffat atau al-muqayyar. Nama-nama ini adalah nama-nama bejana tempat minuman beralkohol disimpan. Meskipun yang dimasukkan Nabi SAW adalah minuman keras itu sendiri. Nabi Muhammad SAW kemudian melanjutkan, ingatlah perintah ini dan kabarkan kepada kawan anda yang tidak ikut kemari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim, at-tadhkura wa at-tadhkir, wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wa istifada, wa al-hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha' mardatillah wa qurbihi wa thawabihi. Amin Allahumma amin. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah meletakkan tajuk pada hadis ini adalah ada'ul khumusi minal iman. Ada'u al-khumusi minal iman, menunaikan khumus. Apakah itu khumus? Khumus itu adalah 1/5 daripada harta yang didapat, baik daripada harta rampasan perang, dibahagikan daripada keseluruhan harta rampasan perang itu 1/5 yang akan diagihkan kepada 5 golongan. Selebihnya akan diberikan oleh baginda Rasulullah kepada mereka yang ikut dalam peperangan, yang menaiki kuda, yang berjalan kaki. Masing-masing ada bahagiannya tersendiri. Hal ini disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Wa'lamu annama ghanimtum fa anna lillahi khumusahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin. Ketahuilah harta rampasan perang yang kamu dapat. Maka ketahuilah bahwasanya daripada harta rampasan perang itu ada 1/5 milik Allah, milik Rasul, milik kaum kerabat Nabi, anak-anak yatim dan orang miskin. Jadi berapa jumlah total daripada harta rampasan perang akan diberikan atau akan diasingkan 1/5 untuk diagihkan kepada 5 golongan. Untuk Allah dan untuk Rasulnya akan masuk kepada Baitul Mal. Dan untuk ahli keluarga Rasulullah disebabkan oleh kerana mereka diharamkan untuk menerima az-zakah. Zakat tidak halal bagi Rasulullah dan juga tidak halal bagi ahli keluarga Rasulullah. Yang dimaksudkan daripada ahli keluarga Rasulullah adalah keturunan daripada Bani Hashim dan juga Bani Muttalib, mengikut mazhab al-Imam Syafi'i. Hashim datuk kepada Rasulullah, Muttalib
adalah adik-beradik dengan Hashim. Daripada Hashim lahirlah keturunannya Rasulullah. Daripada Muttalib lahirlah keturunannya daripada Imam Syafi'i. Al-Imam Syafi'i berpegang dan berpandukan tentang ahli keluarga Rasulullah yang tidak boleh menerima zakat. Itu adalah Bani Hashim dan Bani Muttalib berdasarkan dengan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana baginda Rasulullah bersabda, kami dan Bani Muttalib adalah satu. Kami dan Bani Muttalib adalah satu. Berdasarkan dengan hadis ini dipegang oleh Imam Syafi'i dengan berijtihad, berpandangan bahwasanya Bani Hashim dan Bani Muttalib adalah satu, yakni keluarga Rasulullah. Maka dengan demikian termasuk daripada golongan yang tidak boleh menerima zakat, sesuai dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melihat kepada putranya atau cucunya yang bernama Hasan bin Ali memakan korma daripada zakat, lalu baginda bersabda, kih, yakni keluarkan. Sesungguhnya harta ini, yakni zakat, tidak halal bagi Muhammad dan keluarga Muhammad. Tidak halal bagi Muhammad dan keluarga Muhammad. Yang dimaksudkan keluarga Muhammad adalah sebagaimana saya katakan tadi, adalah keturunan daripada Bani Hashim dan juga Bani Al-Muttalib. Mereka tidak menerima zakat. Mereka juga pada masa yang sama, tidak semuanya keluarga daripada Bani Hashim atau Muttalib adalah orang-orang yang berada, tapi ramai juga daripada mereka yang dalam kategori miskin. Oleh karena demikian diberikan peruntukan di dalam hukum Allah Subhanahu wa taala yang dimasukkan dalam kategori khumusil khumus, 1/5 daripada 1/5. Yakni daripada 1/5 tadi yang diagihkan untuk 5 orang atau 5 golongan, setiap golongan dapat 1/5. Iya kan? Wa anna lillahi khumusahu. Bagi Allah 1/5, Rasul 1/5, dan juga al-qurba, ahli keluarga, kaum fakir miskin, dan juga anak-anak yatim. Maka dengan demikian ada peruntukan yang ditetapkan di dalam hukum Islam untuk ahli keluarga Rasulullah untuk mendapatkan al-khumus atau khumusil khumus, 1/5 daripada 1/5. Pada masa yang sama mereka tidak boleh menerima az-zakat. Tajuk ini oleh Imam Syafi'i atau Imam Al-Bukhari diletakkan bahwasanya menunaikan khumus itu bahagian daripada iman. Yani masih dalam kitab Al-Iman. An Ibn Abbas. Ibn Abbas yang dimaksudkan adalah Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Beliau adalah sepupu Rasulullah. Pada masa yang sama adalah beliau yang mendapati Rasulullah dalam masa kanak-kanak. Yakni diriwayatkan beliau Abdullah bin Abbas ketika Nabi meninggal dunia usianya adalah 13 tahun. Yakni masih dalam awal bulugh. Akan tetapi beliau adalah digelari dengan Habrul Ummah. Habrul Ummah, orang yang dia habr itu menunjukkan keluasan ilmu. Sayyidina Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah ibnu Abbas pernah berkata, "Dhalaltu taliban wa uzzistu matluba." Saya menghinakan diri ketika saya mencari ilmu, dan saya itu menjadi mulia secara terpaksa. Yani mau tak mau dia jadi mulia. Ketika menghinakan diri, memaksakan diri untuk menghina. Tetapi untuk mulia, dia tidak mencari kemuliaan, tapi terpaksa mulia. Sebab apa? Disebabkan oleh kerana ketika masa kecilnya, menghabiskan masanya, tenaganya, fikirannya, susah payahnya untuk mencari perkara yang mulia, mutiara.
intan permata, yaitu intan permata ilmu. Maka dengan ilmu yang didapat dia terpaksa menjadi mulia. Mahu tak mahu dia jadi mulia. Tapi ketika mencari itu, dia menghinakan diri. Karena mencari perkara yang amat berharga. Makanya diungkapkan, Dhalaltu taliban wa uzzistu matluba. Saya menghinakan diri ketika saya mencari. Yani taliban, mencari ilmu. Wa uzzistu, maka saya dimuliakan. Matluba, terpaksa atau dituntut untuk mulia. Tak nak pun jadi mulia juga. Sebab ilmu yang ada kepada Sayyidina Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhu arda. Beliau menjadi seorang yang demikian. Diriwayatkan tentang usaha beliau ketika ingin mencari ilmu dan menghinakan diri serta menghabiskan masa untuk mencari ilmu dengan susah payah. Dan banyak mengambil daripada beberapa sahabat Nabi. Karena sebagaimana saya katakan, Nabi meninggal dunia usianya masa itu 13 tahun. Macam mana dia banyak nak mendapatkan ilmu kalau bukan berguru dengan ramai para as-sahabat. Salah satu guru terulung yang diambil ilmunya oleh Abdullah bin Abbas adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan juga Sayyidina Zaid ibn Thabit. Satu hari kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, yang menceritakan, aku datang ke rumah Zaid ibn Thabit untuk bertanya beberapa perkara. Lalu kemudian ketika aku hendak mengetuk pintu, aku teringat khawatir Zaid ibn Thabit yang sedang sibuk ataupun sedang istirahat ataupun sedang tidak mahu untuk diganggu di rumahnya, maka menyebabkan aku tak jadi nak ketuk pintu, khawatir mengganggu keselesaan. Maka aku tunggu di hadapan rumahnya. Sehingga lama waktu yang dihabiskan oleh beliau untuk menunggu, sehingga angin yang berhembus dengan debu yang dibawa oleh angin itu menutup atau mengenai kepada kepalanya dan juga termasuk wajahnya. Sehingga orang lalu di hadapan rumah Zaid ibn Thabit tidak menyadari kalau itu adalah Abdullah ibn Abbas. Duduk macam batu. Tunggu. Menunggu kepada siapa? Kepada tuan guru. Hakadha, sehingga Zaid ibn Thabit keluar, melihat Ibnu Abbas berada di hadapan pintu. Katanya, malak ya ibn ammi Rasulullah, apa gerangan kamu wahai anak kepada bapak saudara Rasulullah datang kemari? Tidakkah kamu patut suruh orang panggil aku untuk datang kepada engkau? Karena hormat kepada hubungan kerabat antara Abdullah ibn Abbas dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hubungan yang mesra dan indah antara sahabat Nabi dengan ahli keluarga Rasulullah. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda pernah berkata, ketika musim kemarau panjang di Madinah dan beliau menjadi Amirul Mukminin ketika itu. Ketika musim kemarau panjang dan hujan tidak kunjung tiba, maka Sayyidina Umar mengatakan, dahulu di masa hidupnya Rasulullah, kami minta Rasulullah yang berdoa, memimpin untuk memohon hujan, maka kami datang kepada Rasulullah. Tetapi saat Rasulullah sudah tiada, yakni meninggal dunia, kami datang kepada kaum kerabat atau ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sikap Sayyidina Umar bin Khattab terhadap ahli keluarga Rasulullah. Walaupun antara Sayyidina Umar dengan Sayyidina Abbas, kedudukan afdalnya antara kedudukan para sahabat, Umar bin Khattab lebih afdal daripada Abbas. Karena terutama daripada kedudukan para sahabat yang termulia adalah Sayyidina Abu Bakar, kemudian Umar, kemudian Uthman, kemudian Ali. Dan ini mengikut tertib daripada Al-Khulafa Ar-Rashidin. Walau kedudukan Sayyidina Umar lebih mulia daripada Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, akan tetapi menghormati hubungan kekerabatan Abbas dengan Rasulullah, Sayyidina Umar mengatakan, dahulu di masa hidup Nabi kami datang kepada Nabi untuk mohon hujan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kali ini kami datang kepada ahli keluarga Nabi, yakni Abbas bin Abdi Al-Muttalib. Ini menunjukkan bagaimana mesranya hubungan antara sahabat dengan ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Thabit sebagai tanda penghormatannya kepada
Sayyidina Abdullah ibn Abbas mengatakan, kenapa kamu tak suruh orang datang ke rumah aku datang ke tempat engkau? Karena kamu adalah ahli keluarga Rasulullah. Abdullah bin Abbas mengatakan, al-ilmu yu'ta, ilmu itu didatangi. Yani ilmu bukan mencari, ilmu itu dicari. Maka jalan, naik onta ataupun keledai dipegang kendalinya oleh Abdullah ibn Abbas. Kemudian kata Zaid ibn Thabit, lepaskan kendali itu wahai anak kepada bapak saudara Rasulullah. Yakni macam segan, macam malu. Zaid ibn Thabit, tali keledainya itu dituntun oleh Abdullah ibn Abbas. Macam mana ahli keluarga Rasulullah memegang tali kepada keledainya. Maka Zaid bin Thabit melarangnya. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan, hakadha umirna an naf'ala bi ulama'ina. Demikian kami mesti menghormati kepada ulama-ulama kami. Keilmuan yang ada pada para sahabat menyebabkan orang lain menghormati, termasuk ahli keluarga Rasulullah, menghormati kepada para sahabat disebabkan oleh kerana keilmuan yang didapat oleh mereka daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka dengan cara yang seperti ini Sayyidina Abdullah bin Abbas berpindah daripada satu sahabat kepada satu sahabat terus untuk mendapatkan ilmu, sehingga beliau menjadi rujukan dalam pelbagai macam bidang ilmu, dan rumahnya itu menjadi kiblat atau menjadi tempat ramainya orang yang muskil pelbagai macam bidang ilmu untuk datang ke rumah Abdullah bin Abbas, sehingga diberi time atau beri giliran. Yang nak tanya tentang tafsir silahkan. Lepas tanya tafsir keluar semua. Lepas tu yang nak tanya tentang hadis silahkan, masuk ahli hadis. Yang nak tanya tentang hukum hakam syara silahkan. Ada punya queue lah. Kalau sekarang ada jurusan bidang-bidang yang berbeza-beza lah. Jurusan apa yang sekarang ada usuluddin, ada al-fiqh wa usuluh, Quran sunnah dan seterusnya. Abdullah bin Abbas seorang menjadi rujukan kepada berbagai macam bidang ilmu disebabkan oleh kerana kegigihannya di dalam mencari ilmu. Di samping doa yang dipohonkan oleh baginda Rasulullah terhadap Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu arda, di mana beliau bersabda mendoakan kepada Abdullah bin Abbas, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu at-tawil. Ya Allah, fahamkan Abdullah bin Abbas tentang hal ehwal agama dan juga fahamkan kepadanya tentang at-ta'wil, yakni tafsirul Quran. Dalam riwayat yang lain dikatakan Allahumma 'allimhu al-hikmata. Ya Allah, ajarkan kepadanya al-hikmah. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Barang siapa yang Allah berikan kepadanya hikmah, maka dia sungguh diberikan satu kebaikan yang banyak dari Allah Subhanahu wa taala. Dan perawi ini adalah Abdullah ibnu Abbas. Katanya, inna wafda Abdul Qais, golongan atau kumpulan daripada Abdul Qais. Abdul Qais ini satu kabilah yang duduk berhampiran dengan Bahrain. Datang ke Madinah, berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda bertanya, manil qaum? Yani siapakah kumpulan ini? Atau manil wafdu? Kumpulan ini daripada mana? Mereka menjawab, Rabi'ah. Nabi menjawab, marhaban bil qaum atau bil wafdi ghaira khazaya wala nadama. Selamat datang, marhaban, dengan kumpulan yang datang, ghaira khazaya, tidak hina, wala nadama, dan tidak menyesal. Hadis ini menceritakan tentang satu adab di dalam melayan kepada tetamu, yaitu untuk berkenalan terlebih dahulu kalau didatangi oleh tetamu atau berjumpa dengan seseorang, baik itu di kereta, di bas, di kapal terbang, ataupun di mana saja, bila mana berbual, yakni baru perkenalan di sini,
maka adab yang pertama adalah berkenalan dengan mengenali identiti orang yang dia bercakap itu. Dan juga mengenal pasti tentang matlamat dan objektifnya. Oleh karena demikian, ketika mereka datang, Nabi pertama yang ditanya oleh Nabi, manil qaum? Siapa kamu? Yani at-ta'aruf, ingin berkenalan. Agar supaya dengan berkenalan ini akan terbuka satu ruang yang lebih merapatkan antara kita dengan orang yang kita saling mengenali satu dengan yang lain. Kemudian dijawab oleh mereka, Rabi'ah. Nabi terus menjawab, marhaban. Apa hikmah Nabi nak mengenali kepada kaum itu? Yang pertama adalah untuk membuka ruang untuk berbicara selanjutnya karena sudah kenal. Dan yang kedua adalah ingin menempatkan orang yang dikenali itu tepat pada tempatnya. Di dalam hadis Nabi SAW beliau bersabda, anzil nas manazilahum, tempatkan orang itu tepat pada tempatnya. Yani kedudukan orang tertentu yang ada kedudukan tertentu, memang semua tak ada yang lebih mulia di sisi Allah kecuali dengan dasar ketakwaan. Tetapi dalam interaksi kita dengan manusia yang ada kedudukan tertentu di mata masyarakat, kita diperintahkan untuk menempatkan orang itu tepat pada tempatnya. Inna min ijlalillah, bahagian daripada orang menghormati Allah adalah menghormati orang tua muslim. Bahkan akan dianggap orang itu tidak sopan bila mana tidak menempatkan orang yang berilmu tepat pada tempatnya. Dan kedudukan orang itu semakin tinggi di sisi Allah adalah semakin kita diperintahkan untuk menempatkan orang itu di tempat yang mulia. Dengan syarat orang itu adalah mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukan karena keduniaannya, bukan oleh kerana hal-hal yang sama sekali bersifat kebendaan, tetapi karena kedudukannya di sisi Allah, ketakwaannya, ibadahnya, keilmuannya, dan juga tanggung jawabnya. Bila mana mempunyai satu tanggung jawab yang penting dan besar di mata masyarakat, atau orang-orang yang ada bertanggung jawab kepada ramai masyarakat. Hal ini pernah ditunjukkan oleh baginda Rasulullah SAW dalam beberapa kejadian yang terjadi di zaman Rasulullah, supaya kita bila mana berhadapan dengan orang yang ada kedudukan di sisi Allah, di sisi agama, kita pandai untuk menempatkan orang itu tepat pada tempatnya. Yang pertama, sikap baginda Rasulullah kepada seorang bernama Jarir bin Abdullah, seorang pengetua daripada satu kabilah yang dihormati dan juga dikedepankan, diketuakan dan menjadi rujukan kepada berbagai permasalahan di negerinya atau di kampungnya. Bernama Jarir bin Abdullah. Mungkin boleh dikata ketua kabilah ke, kepala suku ke, atau ketua kampung ke, atau apa jawatan-jawatan yang boleh dinisbahkan di zaman kita sekarang. Bertanggung jawab kepada masyarakat. Ketika datang satu majlis Nabi Muhammad SAW dan Nabi ketika itu sedang mengajar, lalu baginda Rasulullah melihat Jarir bin Abdullah yang berada di hadapan pintu sana, dan dipati majlis ini adalah sudah penuh dan tidak ada ruang untuk Jarir bin Abdullah dikedepankan oleh Rasulullah karena sudah penuh. Ketika Nabi menoleh ke kanan dan ke kiri ingin memberikan isyarat siapa yang boleh bangkit dan menempatkan Jarir bin Abdullah di tempat yang dekat dengan Rasulullah, masa itu as-sahabah belum memahami maksud Rasulullah. Maka Jarir bin Abdullah pun berada di pintu sana dan waktu itu akan duduk di pintu masuk tempat Nabi mengajar. Maka Nabi ambil serban, selendangnya, lalu dilemparkan oleh baginda Rasulullah SAW sambil bersabda, duduklah kamu dengan alas selendangku ini. Yang dijadikan selendangku ini sebagai alas dudukmu karena berada di hadapan pintu. Mungkin khawatir karena sana pasir, takut kotor, atau itu sebagai satu sikap penghormatan yang diberikan oleh Rasulullah kepada orang yang dimuliakan di kampungnya, di negerinya situ. Maka ditangkap serban itu oleh Jarir bin Abdullah dan dicium. Kata Jarir bin Abdullah, ya Rasulullah, semoga Allah memuliakan kamu seperti mana engkau memuliakan aku. Setelah selesai,
Jarir bin Abdullah pun balik. Maka sahabat yang rapat dengan Rasulullah ketika ingin tahu sikap Nabi yang dilakukan tadi, Nabi bersabda, "Idza ja'akum karimu qaumin fa akrimu." Bila mana datang seorang yang dimuliakan di kaumnya, dimuliakan, dinambersatukan di kaumnya, di kampungnya, di negerinya, dia orang dimuliakan, maka hormati juga dia. Bagian penghormatan yang diberikan ini adalah tidak mengubah status manusia itu yang mulia di sisi Allah dengan dasar takwanya. Tak ada orang lebih mulia di sisi Allah melainkan berdasarkan dengan takwa. Tetapi bukan berarti dengan demikian kita tidak memuliakan orang yang dimuliakan di kampungnya walaupun nilai ketakwaannya tidak sama dengan yang lain. Tapi kedudukan yang Nabi sebutkan, kenapa Nabi muliakan orang itu? Walaupun Jarir bin Abdullah seorang sahabat dan orang yang bertakwa, tapi Nabi memberikan sebab, "Idza ja'akum karimu qaumin fa akrimu." Kalau datang orang yang dimuliakan di kampungnya, di kaumnya sana, muliakan juga dia. Ini sikap Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yang kedua, di dalam majelis yang sama, baginda Rasulullah ketika sedang mengajar, lalu kemudian datang seseorang sahabat Nabi, datangnya lewat. Memang di dalam adab majlis orang yang datang lewat duduk min haitsu yantahil majlis, di mana saf majlis itu berhenti, di situ dia kena mesti duduk. Tapi tidak melangkahi untuk maju ke hadapan, kecuali kalau memang ada tempat kosong dan tidak mengganggu kepada orang ramai. Tapi ketika itu baginda mengambil sikap yang berbeza. Nabi mengatakan, panggil dan suruh bagi ruang. Secara zahir di sini adalah menyalahi kepada adabul majlis. Tetapi di samping itu Nabi ingin mengedepankan, ingin memberitahukan di antara adabul majlis, selain daripada orang kalau datang lewat adalah duduk di tempat di mana duduknya, di mana berhabisnya majlis itu, termasuk Nabi sendiri duduk di mana akhirnya majlis itu. Tapi Nabi juga ingin menunjukkan bahwasanya bila kedudukan orang-orang tertentu hendaklah dikedepankan, dan itu juga bahagian daripada adabu al-majlis. Nabi sendiri bila mana datang terlambat dalam acara apakah, walaupun beliau adalah Rasulullah, akan duduk di akhir majlis. Tapi pada masa yang sama beliau sendiri yang mengedepankan sahabat itu untuk duduk di tengah-tengah majlis. Artinya apa? Bagi pihak diri sendiri, jangan menuntut kepada orang lain untuk dikedepankan. Karena Rasulullah yang lebih utama, yang lebih layak, yang lebih afdal untuk dikedepankan, tidak menuntut kepada sesiapapun juga untuk dikedepankan, bahkan beliau sendiri duduk di belakang. Tapi bagi orang lain yang melihat orang itu ada kedudukan daripada segi keilmuannya di sisi Allah, kita kena mesti menghormati, melayan dan juga menempatkan dia tepat pada tempatnya, macam mana Nabi layan kepada sahabat itu. Bagi dirinya sendiri tidak menuntut. Baginda satu hari masuk dalam masjid, as-sahabat berdiri. Kata baginda Rasulullah, duduklah kamu, jangan kamu berdiri. La tatruni kama atratin nasara Isa bin Maryam. Jangan kamu sanjung aku macam mana kaum Kristen menyanjung kepada Isa bin Maryam. Kamu jangan berdiri kalau aku datang. Disuruh duduk as-sahabat. Tapi pada masa yang sama, ketika dalam peperangan Bani Quraidah, Nabi berada di kampung itu menunggu kedatangan seorang sahabat Nabi bernama Sa'ad ibn Mu'adz, yang ketika itu datang dalam keadaan didokong karena luka, tak larat nak berjalan sendiri. Sa'ad ibn Mu'adz ketika datang, Nabi bersabda, "Qumu li sayyidikum." Kamu semua berdiri untuk penghulu kamu itu, orang yang mulia ini. Siapa di situ? Sa'ad bin Mu'adz. Bagi dirinya Nabi ketika masuk masjid orang berdiri, suruh duduk. Tapi ketika Sa'ad bin Mu'adz datang ke kampung Bani Quraidah, Nabi suruh berdiri. Mana lebih mulia Nabi dengan Sa'ad bin Mu'adz? Tak ada orang lebih mulia daripada Rasulullah. Tapi sikap Nabi mengajarkan tawadhu untuk tidak menuntut kepada sesiapa, berdiri untuk dirinya. Tapi Nabi pada masa yang sama menuntut kepada kita untuk hormat kepada orang dimuliakan oleh Allah, karena Nabi suruh kepada sahabat berdiri menyambut kedatangan Sa'ad ibn Mu'adz.
Jadi nak mengambil hadis jangan diambil satu saja. Baca secara keseluruhan. Kalau kita umpamanya memuliakan kepada Rasulullah, memuji kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dijawab Nabi tak suka untuk dipuji. Nabi tak suka untuk sahabatnya berdiri. Tapi pada saat yang sama Nabi suruh orang lain berdiri menyambut sahabat Nabi. Idzan dalam hal ini keadaan mesti diukur daripada kacamata siapa? Daripada kacamata diri sendiri, walaupun dia orang yang alim, walaupun dia orang yang mulia, tidak dibenarkan menuntut kepada orang lain untuk dimuliakan. Karena tuntutan untuk dimuliakan ini adalah merupakan satu perkara yang sedikit banyak ada unsur ujub. Tapi orang lain yang tahu orang ini punya benda yang mulia di sisi Allah karena ilmunya atau karena kedudukannya, dia mesti menghormati sebab Nabi yang suruh. Dan dalam hal ini perbezaan ditujukan kepada siapa? Faham tum? Hadza berkenaan dengan masalah Jarir bin Abdullah tadi. Idza ja'akum karimu qaumin fa'akrimu. Kalau datang kepada kamu orang yang dimuliakan di kaumnya, hendaklah kamu memuliakan kepada dia. Yang kedua, yang ketika Nabi panggil seorang daripada sahabat Nabi yang hadir dalam perang Badar, Nabi bagi tahu, bagi ruang. Maka disuruh duduk sahabat itu. Orang yang Nabi bagi tahu kasih ruang itu, di dalam hatinya apalah, dia datang lewat duduklah belakang sana. Tapi berbicara di dalam hati. Sebahagian ada yang tidak puas hati. Apa yang berlaku? Bukan Nabi yang tegur, Allah Subhanahu wa taala tegur. Ya ayyuhalladzina amanu, idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wahai orang-orang yang beriman, bila mana diseru kepada kamu untuk memberi ruang dalam majlis, beri ruang. Allah bagi ruang kepada kamu. Yang tak puas hati tadi itu, ini tarbiyah imaniyah, tarbiyah rabbaniyah kepada generasi pertama, generasi terbaik dalam umat ini, as-sahabah radhiyallahu anhum, yang dididik langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana tidak berlaku kesalahan seperti ini, bagaimana kita akan belajar tarbiyah daripada Allah yang diberikan kepada para sahabat? Kekeliruan yang ada pada mereka tidak mengurangkan darjat mereka, karena mereka mendapati sebaik-baik pendidik yang mendidik kepada mereka daripada manusia adalah Nabi Muhammad, dan juga yang mendidik Rasulullah Allah Subhanahu wa taala. Allah mendidik Nabi, Allah mendidik kepada para sahabat. Dan dalam hal ini mereka dididik oleh Allah Subhanahu wa taala. Idza qila lakum tafassahu, bila mana diperkatakan kepada kamu, diseru kepada kamu, bagi ruang, bagi ruang. Allah bagi ruang kepada kamu. Tujuannya apa Nabi melakukan demikian? Nak memuliakan orang dimuliakan oleh Allah. Orang itu salah seorang sahabat Nabi yang hadir dalam peperangan Badar, dan orang yang hadir dalam peperangan Badar adalah golongan daripada sahabat Nabi yang hebat dan mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Idzan anzilin nas manazilahum. Tempatkan orang tepat pada tempatnya. Dan apa hikmah Nabi bertanya kepada tetamu itu daripada mana dan namanya? Dikatakan tujuannya adalah untuk menempatkan orang tepat pada tempatnya. Lalu layanan Nabi, marhaban. Biasanya di sini ahlan wa sahlan. Apakah arti marhaban? Ar-rahab itu dalam arti bahasa Arab luas. Yani kamu datang di tempat yang luas. Kamu mendapatkan keluasan. Ini bahagian daripada adab di dalam melayan kepada tetamu bila mana datang dengan ucapan yang menyejukkan kepada orang yang datang. Jangan bila mana tamu datang, jangan lama-lama dah lewat nih dah. Lambat kamu datang. Aku coba dia nak keluar ini. Ahlan, marhaban, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menyikapi kata-kata yang indah kepada tetamu yang baru datang, itu adalah bahagian daripada adab. Jangan senyap. Jangan tak ada kata-kata, orang kata embel-embel. Yakni kata-kata yang basa-basi yang bikin sejuk kepada tamu yang baru datang. Ahlan wa sahlan. Kamu datang kami gembira. Kata-kata yang menyejukkan kepada hati orang yang baru datang. Itu bahagian daripada adab melayan kepada tetamu.
Marhaban bil qaum. Adab ini dikatakan adalah oleh Imam Ibn Hajar sunnah atau bahagian daripada adab ta'nisul qadim. Ta'nisul qadim adalah menyambut dengan kata-kata yang menggembirakan kepada orang yang baru datang. Jangan disikapi orang baru datang itu dengan kata-kata yang bikin dia kesal ataupun dengan perkara yang tidak disukai. Kemudian baginda Rasulullah bersabda, ghaira khazaya wala nadama, tidak hina dan tidak sedih. Maksudnya adalah golongan ini beriman kepada Rasulullah tanpa peperangan, masuk Islam dengan telus, tanpa paksaan. Oleh karena mereka menerima ajaran Rasulullah tanpa paksaan, Nabi mengatakan, selamat datang kepada golongan yang tidak hina dan tidak menyesal karena beriman tanpa dipaksa. Yakni dengan rela hati, dengan senang hati. Mereka beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menjadi satu perbincangan antara ulama berkenaan dengan kata-kata Rasulullah itu. Yakni Nabi dalam hal ini memuji kepada orang yang baru datang. Apa hukum orang memuji kepada orang lain? Sementara kita mendengar dalam firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Kamu jangan menyanjung-nyanjung diri kamu sendiri. Allah yang lebih tahu siapa yang bertakwa di antara kamu. Apalagi itu? Walaula fadlullahi, kalau bukan oleh kerana anugerah Allah Subhanahu wa taala, ma zaka minhum min ahad, tak akan disucikan oleh Allah seorang pun. yakni tak akan ada orang yang mulia sama sekali, bersih sama sekali, suci sama sekali kalau bukan karena Allah yang membersihkan dan mensucikan. Lalu siapa yang berani untuk mengatakan dirinya bersih dan suci sementara Allah begitu? Tak seorang pun akan suci kalau bukan Allah yang bagi bersih. Siapa orang akan melihat dirinya on the top lebih daripada yang lain sementara Allah bagi tahu kalau bukan karena anugerah Allah tak ada orang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Idzan kalau demikian, bagaimanakah dengan orang yang oleh sebab itu kita tidak dibenarkan untuk menyanjung diri sendiri, memuji kepada diri sendiri ataupun orang lain memuji kepada kita? Bagaimana hukumnya? Hadis ini memberitahukan Nabi memuji kepada golongan yang baru datang tadi. Ahlan wa sahlan atau marhaban dengan kumpulan yang datang dengan tidak hina dan juga tidak menyesal, yakni dipuji oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibn Hajar mengatakan diperbolehkan memuji kepada orang lain di hadapannya dengan syarat bila mana terselamat daripada fitnah. Apakah terselamat daripada fitnah? Orang yang dipuji tidak sombong, tidak bongkak. Dan isi pujiannya memang benar-benar ada kepada orang itu dipuji. Karena kalau orang puji kepada orang lain dengan pujian yang tak ada, ini bukan pujian, dia menghina kepada orang yang orang ini bakhil sangat. Ini orang pemurah betul dia. Apa agaknya perasaan orang itu? Dia akan merasa terhina. Adapun kalau dipuji dengan sesuatu yang tidak ada, dalam hadis disebutkan kalau kamu tengok orang puji kepada orang lain dengan yang tidak ada, maka lemparlah mulutnya dengan dengan debu. Dalam riwayat yang lain, orang yang memuji kepada orang lain dengan perkara yang tak ada seakan-akan orang itu disembelih dengan tangannya sendiri. Masalah puji memuji bukan hanya terhad kepada lafaz pujian itu, akan tetapi terikat kepada orang yang memuji dan orang yang dipuji. Yang memuji bertanggung jawab akan pujian itu ada atau tidak, dan tujuan daripada memuji nak sesuatu atau tidak. Dan orang yang dipuji bila mana dipuji akan bongkak, sombong, ria atau tidak, itu adalah permasalahan yang tersimpan di dalam hati yang memuji dan yang dipuji. Oleh karena yang demikian, bila mana perkara itu akan mengundang perkara yang tidak baik bagi yang memuji atau yang dipuji, jangan puji. Mengelak daripada perkara yang tidak diinginkan, darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Dalam kaidah fiqh dikatakan, usul fiqh, menolak perkara buruk datang diutamakan berbandingkan melakukan perkara yang mendatangkan kemaslahatan atau kebaikan. Dan baginda tidak memuji
kecuali baginda yakin orang yang dipuji ini adalah orang yang tidak akan terkena fitnah dengan pujian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi dalam beberapa kejadian memuji kepada para sahabat radhiyallahu anhum wa ardhahum. Pada masa yang sama Nabi melarang memuji bila mana orang itu akan terbawa fitnah di dalam pujian itu. Intinya di dalam puji memuji, bagi yang memuji, bila ingin memuji, hendaklah pujian itu ada kepada yang dipuji. Yang kedua, telus di dalam pujian itu. Yang ketiga, yakin yang dipuji tidak bongkak dengan pujian itu atau sombong, maka di sini silahkan puji. Adapun yang dipuji, bila mana dipuji, hendaklah menginsafi dengan firman Allah yang tadi. Kalau bukan karena anugerah Allah, tak seorang pun layak untuk dipuji. Bila mana ada orang memuji kepadanya menyaksikan ini anugerah Allah, tidak melihat kepada dirinya layak untuk dipuji. Yang kedua adalah menginsafi dengan kekurangan yang ada pada diri, dengan pujian yang ada, supaya tidak hanya tengok mata sebelah terpuji saja, mata sebelah lagi kekurangannya tak nampak, sehingga dia akan merasa sentiasa terpuji. Lihat kekurangan diri, maka akan balance di situ antara pujian dan juga kekurangan. Yang ketiga adalah memohon ampun kepada Allah untuk terselamat daripada ar-riya. Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika syai'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Idzan ini bab puji memuji. Faqalu, ya Rasulullah, sesungguhnya kami tidak mampu untuk datang kepadamu kecuali pada bulan yang haram. Di antara kami dan kamu ada perkampungan orang-orang kafir daripada golongan Bani Mudhar yang menghalang kami untuk datang kepada kamu. Yakni antara Bahrain, tempat Bani Abdul Qais tadi untuk ke Madinah, ada satu kawasan yang dihuni oleh golongan Bani Mudhar. Bani Mudhar ini adalah golongan yang ramai pengikutnya. Sehingga baginda Rasulullah bersabda bahwasanya kelebihan kedudukan yang diberikan oleh Allah kepada Uwais Al-Qarni untuk di hari kiamat nanti memberikan syafaat, jumlah orang yang diberi syafaat sejumlah ramainya kabilah Rabi'ah dan Mudhar. Yakni ramai. Perumpamaannya diberikan oleh Nabi golongan kabilah Rabi'ah dan juga Mudhar, karena dua kabilah ini adalah golongan yang ramai pengikutnya. Mudhar ketika itu belum memeluk kepada agama Islam, tapi Bani Abdul Qais daripada Rabi'ah. Abdul Qais daripada Rabi'ah terlebih dahulu sudah memeluk kepada agama al-Islam. Bani Abdul Qais mengatakan, antara kami dengan engkau, yakni dengan Madinah, ada Bani Mudhar ini yang menjadi penghalang kepada kami. Yakni kami tidak merasa aman dan selamat untuk datang setiap saat ke Madinah disebabkan adanya Mudhar yang tidak beriman yang boleh mengganggu kepada kami, memerangi ataupun membunuh. Jadi kami tak boleh kerap datang. Hanya kami boleh datang bulan haram sahaja. Bulan haram adalah ada 4 bulan. Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha 4 hurum. Sesungguhnya jumlah bilangan bulan di sisi Allah ada 12 bulan. Bermula daripada ciptaan langit dan juga bumi, di antaranya ada 4 yang diharamkan. Apakah 4 bulan yang diharamkan peperangan? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan juga Rajab. Rajab secara khasnya adalah menjadi satu bulan yang amat dimuliakan oleh golongan yang bernama Mudhar tadi. Bani Mudhar ini bila mana tiba musim bulan Rajab, dalam keadaan perang mereka akan stop. Cuti dulu, tunggu. Nak menghormati bulan Rajab mereka berhenti untuk berperang. Terlalu memberatkan dan menyanjung tinggi kepada bulan Rajab, sehingga bila mana tiba bulan Rajab mereka akan berhenti berperang. Kalau berhenti berperang, hanya bulan ini sahaja golongan Bani Abdul Qais yang boleh datang ke tempat Rasulullah, karena perjalanannya tidak akan dihalang disebabkan bulan itu bulan dilarang peperangan bagi golongan
yang dimuliakan oleh Mudhar tadi, sehingga mereka akan merasa aman datang hanya di bulan Rajab. Rajab setahun berapa kali? Hanya sekali saja. So itu golongan bagi tahu, ya Rasulullah, kami tak boleh datang kerap setiap saat. Setahun sekali kami boleh datang bulan Rajab saja, sebab hanya bulan itu saja kami merasa aman datang kepada engkau. Lalu apa yang patut kami bawa pulang ke kampung kami selama setahun ini tak boleh berjumpa dengan engkau? Apa patut kami buat sementara kami beriman kepada engkau? Nak oleh-oleh ilmu daripada Rasulullah. Yakni terlebih dahulu dia mengemukakan keuzurannya tak boleh datang. Artinya apa? Kalau tidak ada uzur untuk mencari ilmu, jangan mencari-cari uzur. Itu Bani Abdul Qais, message-nya nak bagi tahu tidak ada alasan untuk orang tidak dapat mencari ilmu. Kami kalau bukan karena dihalang oleh Mudhar akan keselamatan kami akan kerap datang kepada Rasulullah untuk mendapatkan ilmu. Tapi karena mengancam keselamatan kami hanya boleh datang setahun sekali bulan Rajab, itu pun kami datang. Tapi nak apa patut kami buat selama setahun tak boleh jumpa dengan Nabi? Itu soalan daripada siapa? Bani Abdul Qais. Walihada qaul Sayyidina Musa alaihi salam ketika diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk belajar ilmu kepada Nabi Khidir, apa katanya? Kami akan cari itu Khidir, au amdiya huquba, walaupun perjalanan kami untuk mencari Khidir, belajar kepadanya, menghabiskan masa huquba. Huquba plural daripada kata huqbatun. Huqbatun artinya 80 tahun. Kalau qarnun 100 tahun. Huqbatun 70 atau 80 tahun. Kata Nabi Musa, aku akan cari itu Tuan Guru, Nabi Khidir, walaupun aku menghabiskan masa perjalananku, perjalanan saja, belum belajarnya. Perjalanan saja yang ditempuh walaupun menghabiskan masa huquba. Yani huquba itu, tadi saya kata berapa? Kalau huquba 80 tahun. Itu kalau single. Kalau plural, ambil minimum kepada plural 3. 80 kali 3 berapa? 240 tahun aku berjalan nak cari guru, aku cari juga. Bukan belajarnya, jalan nak cari tuan guru. Kita punya majlis buat dekat Shah Alam, jauh Shah Alam, itu pun naik kereta gitu sini. Allah, semangat kita sudah jauh dibandingkan orang kata apa namanya, ala gadril azmi ta'til azaimu. Dengan azam yang tinggi, apa saja yang diinginkan kita akan dapat, bergantung kepada keazaman. Segala rintangan akan menjadi mudah. Walihada kata Imam Al-Syafi'i mengatakan, akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsiliha bi bayanin dzaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa irsyadu ustadin wa tuli zaman. Wahai saudaraku, ku beritahukan kepada kamu, kamu tidak akan mungkin dapat ilmu kecuali dengan 6 perkara. Yang pertama dzaka'un, kecerdasan. Yang kedua hirsun, semangat. Yang ketiga ijtihadun, rajin istiqamah. Yang keempat bulghatun, duit untuk beli kitab, beli pen, transport apa semua. Wa irsyadu ustadzin, petunjuk daripada guru, bukan Google kita punya guru. Kena mesti datang kepada guru yang benar untuk belajar. Wa tuli zaman, dan masa yang panjang. Masa yang panjang. Minal mahdi ila al-lahdi, daripada buayan sampai yang lahat. Taib. Famurna bi amrin faslin. Beritahukan kepada kami akan satu ajaran yang ringkas padat. Untuk kami beritahukan kepada kaum kami di belakang kami. Subhanallah. Mereka datang nak dapatkan ilmu bukan untuk diri sendiri, nak dikongsi dengan yang lain.
Terkadang kita datang daripada majelis ilmu tak kongsi pun kepada orang rumah. Ini nak dikongsi kepada satu kampung. Kami nak ilmu, perintah, ajaran ringkas untuk kami sampaikan kepada kaum kami di belakang kami. Azam tinggi, nak kasih manfaat ilmu kepada orang. Fahamtum? Walihada, ibu kepada Imam Syafi'i, ketika menghantarkan Imam Syafi'i untuk belajar di kota Madinah, ketika nak balik daripada kota Madinah, diberikan harta oleh Amir Madinah. Harta itu sepanjang perjalanan digunakan untuk secukupnya perjalanan, selebihnya adalah diagihkan kepada fakir miskin yang dijumpai. Sampai ke rumahnya, ketuk pintu. Ya, Ustaz ucap salam, ditanya siapa? Muhammad ibn Idris Syafi'i. Apa yang kamu datang? Apa yang kamu bawa? Ibunya yang tanya. Kita kalau kita punya anak belajar ke luar negara beberapa tahun, kita sambut di airport. Kalau perlu tolak al-badru kita sambut. Buat kenduri. Tak apa, tak salah. Tapi kita nak tengok bagaimana ibu Imam Syafi'i tanya kepada Imam Syafi'i. Apa yang kamu bawa? Gal daripada harta tidak sedikit pun aku bawa, kecuali ilmu yang aku dapat. Marhaban ahlan wa sahlan. Baru dibuka pintunya. Masa cakap tak dibuka pintu. Dibagi tahu datang dengan ilmu baru dibuka pintunya. Kata ibunya, kalau kamu datang dengan dirham yang kamu datang dari yang diberi tadi, dibawa ke tempat kami, aku tidak akan buka pintu untuk engkau. Ilmu. Faham tom? Itu sekian lama berapa lama berada di kota Madinah belajar daripada Imam Malik radhiyallahu alaihi. Katanya, beritahukan kepada kami akan satu ajaran kami boleh sampaikan kepada bangsa kami di belakang kami, dan kami dapat masuk syurga dengan amalan itu. Ya Allah, soalan yang minta cash, amal terus masuk syurga. Bijak yang bertanya kepada orang yang juga bijak. Maka ditanya beberapa perkara tentang minuman, maka Nabi SAW memerintahkan kepadanya beberapa untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ditanya balik oleh Nabi, kamu tahukah apa itu arti iman kepada Allah? Mereka menjawab, Allah dan Rasulnya yang tahu. Kamu tahu apa itu iman kepada Allah? Mereka menjawab, Allah dan Rasulnya yang tahu. Dijawab oleh Nabi tentang 2 kalimat syahadat, mendirikan salat, mengeluarkan zakat, berpuasa Ramadan, dan juga membayar khumus. Apa saja? 2 kalimat syahadat. Salat, puasa, zakat, dan mengeluarkan al-khumus. Dan Nabi melarang 4 perkara. Hantam, ad-dubba, an-naqir, wal-muzaffat. Ini semua adalah macam bejana atau bekas yang dipergunakan untuk bikin arak. Baik daripada anggur atau daripada korma. Apa saja daripada bahan yang dibuat dengan bejana itu menjadi arak, maka hukumnya adalah haram. Itu yang dilarang oleh Nabi SAW. Lalu kemudian jagalah ini perkara dan beritahukan kepada orang yang berada di belakang kamu. Maka pesanan ini yang diberikan oleh Rasulullah SAW kepada golongan Bani Abdu Al-Qais. Oleh hadza dalam riwayat yang lain dikatakan seorang datang kepada Rasulullah dan berkata, "Ya Rasulullah, kalau saya buat yang halal, yang haram saya tinggalkan, yang fardu saya buat, yang tidak fardu saya tidak buat, saya masuk syurga?" Idza shallaitul maktubat, kalau saya buat yang wajib. Kemudian wa ahlaltul halala wa haramtul haram, yang halal dihalalkan, yang haram ditinggalkan, aku masuk syurga? Kata baginda Rasulullah, "Na'am." Ya. Kata sahabat itu mengatakan, dia badui, dia mengatakan, "Wallahi la azidu ala dhalik." Demi Allah, aku tak akan tambahkan ibadahku lebih daripada yang wajib. Yang wajib dia nak buat. Dia tanya yang wajib, buat yang wajib, masuk syurga? Kata Nabi, ya masuk syurga. Okey, aku tak nak tambah lagi dah. Dia pergi.
Kata baginda Rasulullah apa? Qad aflaha wa abihi in sadaq. Kalau dia betul, dia masuk syurga betul. Tapi kalau betul-betul buat yang wajib itu sesuai dengan yang dituntut. Bukankah agama ini adalah memberikan kemudahan? Bala. Gerak. Ma jaa anna al-a'mala binniyah. Mengenai sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengenai sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semua amal perbuatan bergantung pada niat. An Umar radhiyallahu anhu, hadits innamal a'malu binniyati wa qad taqaddama fi awwal kitab wa zada huna ba'da qawli wa innama likulli imrin ma nawa wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa saraja fi al-hadits. Diriwayatkan dari Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, pahala untuk semua perbuatan bergantung kepada niatnya dan akan diberi pahala sesuai dengan tujuan dari perbuatannya. Jadi siapapun yang hijrah untuk Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya untuk Allah dan Rasulnya. Dan siapapun yang hijrah untuk memperoleh keuntungan duniawi atau untuk mengawini seorang perempuan, maka hijrahnya untuk turun hal itu. An Abi Mas'ud radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Idza anfaqa ar-rajulu 'ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha fa huwa lahu sadaqah." Diriwayatkan dari Abu Mas'ud radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, jika seorang laki-laki memberi keluarganya infak dengan mengharap pahala Allah, dengan niat kerana Allah, maka ia memperoleh pahala sedekah. Qaul Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-din an-nasiha. Bab ke-38, sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agama adalah an-nasiha, sungguh-sungguh dan benar kepada Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada muslim dan kepada seluruh kaum muslim. An Jarir bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu qala, ya ya'lu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala iqamis salati wa ita'iz zakati wa nusfi li kulli muslim. Diriwayatkan dari Jarir bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu, memberikan baiatku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk pertama mendirikan salat, membayar zakat, memberikan nasihat kepada semua muslim, iaitu menyuruh mereka mengerjakan al-ma'ruf, tauhid dan seluruh kewajipan sebagai seorang muslim, dan melarang mereka mengerjakan al-munkar, iaitu kekafiran, syirik dan semua yang dalam Islam, dan menolong berbuat baik dan mengasihi mereka dan lain-lain. وعنه رضي الله عنه قال إني أتيت النبي صلى الله عليه وسلم قلت أبايعك على الإسلام فشرط علي والنصح لكل مسلم فبايعته على هذا. Diriwayatkan dari Jarir bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu, aku pergi menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan berkata, aku baiat kepada anda untuk Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi aku syarat dengan berjanji agar aku memberikan nasihat kepada setiap muslim, iaitu mengerjakan al-ma'ruf dengan tauhid dan mengerjakan seluruh kewajipan sebagai seorang muslim, dan melarang mereka mengerjakan al-munkar, iaitu kekafiran, syirik dan semua yang dilarang Islam, dan menolong berbuat baik dan mengasihi mereka. Maka aku pun memberikan baiatku berdasarkan syarat itu. Aywa, hadis yang pertama tadi dibaca ketika seorang daripada Abdul Qais atau golongan Abdul Qais bertanya tentang iman, dijawab oleh Rasulullah apa yang ada di dalam rukun Islam. Ini menunjukkan antara iman dengan Islam adalah perkara yang tidak dapat dipisahkan, walaupun ada perbezaan daripada segi kedudukannya, antara iman itu adalah amal batin dan Islam itu amal zahir, tapi keduanya adalah iman itu Islam, Islam itu adalah iman. Tidak dapat dipisahkan satu daripada keduanya. Adapun hadis berkenaan dengan innamal a'malu binniyat, pada bab yang pertama dalam kitabul iman, kitabul wahyi, kita sudah bahaskan berkenaan dengan masalah innamal a'malu binniyat. Jadi saya tidak perlu untuk mengulangi lagi syarahan hadis tersebut. Cukup dengan apa yang saya bahaskan pada kelas yang lalu. Kemudian hadis daripada Abdullah bin Mas'ud, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza anfaqa ar-rajulu ala ahlihi yahtasibuha,
fahuwa lahu sadaqah. Bila mana seseorang itu memberikan nafkah kepada ahli keluarganya dan mengharapkan ganjaran dari Allah dengan nafkah itu, maka dia akan mendapatkan ganjaran bersedekah. Nafkah kepada ahli keluarga adalah merupakan satu kewajiban. Bila mana seseorang menunaikan satu kewajiban dan ditunaikannya adalah kerana Allah Subhanahu wa taala, maka orang itu akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun itu adalah satu kewajiban, seakan-akan dia bersedekah kepada kepada ahli keluarganya. Dalam hal ini memberikan isyarat pentingnya seseorang mengambil berat tentang nafkah kepada ahli keluarga, dan itu bahagian daripada amalan yang memperkuat kepada keimanan. Diletakkan oleh Imam Al-Bukhari nafkah kepada ahli keluarga dalam Kitabul Iman disebabkan oleh kerana amalan sedekah kepada ahli keluarga itu adalah bahagian daripada amalan yang memperkuat kepada keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana demikian, asbab yang dipergunakan oleh seorang lelaki untuk mencari rezeki, memenuhi nafkah dirinya dan ahli keluarganya akan dikategorikan sebagai orang yang keluar berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Seorang pemuda yang keluar daripada rumahnya, lalu as-sahabah melihat kepada pemuda itu mengatakan, andailah orang muda ini mempergunakan kekuatannya untuk jihad di jalan Allah. Nabi bersabda, kalau anak muda ini keluar mencari rezeki untuk memenuhi nafkah dirinya, maka dia fisabilillah. Kalau pemuda ini keluar mencari nafkah untuk keperluan ahli keluarganya, maka dia fisabilillah. Kalau dia keluar daripada rumahnya untuk mencari nafkah, memenuhi keperluan hajat orang lain, orang tuanya, maka dia fisabilillah. Tapi dia bila mana keluar daripada rumahnya hanya untuk kemegahan dunia, maka dia adalah fi sabilis syaitan. Sama-sama keluar, sama-sama cari nafkah. Tetapi bezanya, orang mencari nafkah untuk megah, untuk gah, untuk nikmat dunia sahaja, dengan orang mencari nafkah tanggungjawab supaya aku tak jadi beban kepada orang lain, supaya aku tidak meminta-minta kepada orang lain, supaya aku dapat memenuhi nafkah yang Allah wajibkan kepada aku ke atas ahli keluarga aku, maka dia fisabilillah. Mungkin ofisnya sama, mungkin biliknya berjiran, tapi yang satu fisabilillah, yang satu fisabilil syaitan. Yang membezakan adalah nawaitu. Hadis yang terakhir dari Kitabul Iman daripada Nabi sallallahu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu an-nasihah. Agama itu nasihat. Diletakkan oleh Imam Al-Bukhari hadis ini dalam Kitabul Iman disebabkan oleh kerana bahagian daripada agama itu adalah iman. Rukun agama ada berapa? Ada 3. Islam, iman dan juga ihsan. Ad-dinu, agama itu yang mempunyai 3 rukun adalah an-nasihah. Salah satunya adalah an-nasihah. Artinya nasihat itu bahagian daripada al-iman. Apakah itu nasihat? Nasihat itu daripada kata bahasa nasoha. Nasoha itu adalah artinya menyaring sari. Tahu kalau saya terbawa bahasa kampung, sudah lupa sedikit. Madu itu kalau diperas, madu daripada daripada rumah sarang itu, jatuhan yang pure itu madu, orang yang berbuat itu untuk mengeluarkan yang sari madu, ini namanya nasahal asala, yakni memeras madu diambil yang bersih, tak diberi dengan rumahnya. Jadi yang diberikan dimanfaatkan pure madunya. Kalau ditimbang maka adalah beratnya berat mengikut madu, bukan ditimbang dengan rumah lebah itu. Ini arti nasaha. Kalau dinisbahkan kepada madu, yakni yang madu yang pure madu. Yang kedua, nasaha itu bila mana dinisbahkan kepada pakaian, ini supaya kita tahu apa maksud nasihat. Kalau nasaha thawba, nasaha athawba, athawb baju.
Nasaha thawba, kalau baju koyak itu adalah dijahit. Supaya apa? Supaya tidak nampak koyak. Koyak itu ibarat daripada aib, kekurangan. Kalau baju yang dipakai itu koyak, aurat boleh nampak. Nasaha thawba, menjahit baju supaya aib orang yang pakai baju, aurat orang yang pakai baju tidak nampak. Itu diambil daripada kata nasaha. Artinya nasihat itu yang berkaitan dengan orang lain adalah kalau dinisbahkan kepada madu, maka diberikan yang paling bersih. Demikian sikap kalau orang menasihati kepada orang lain adalah dengan cara yang terbaik. Macam madu dipilih yang bersih, macam itu juga cara terbaik untuk kita menasihati kepada orang lain. Nasihat itu bila dinisbahkan kepada baju tadi, yaitu menjahit yang koyak supaya tak nampak aib aurat orang itu. Demikian juga bila mana kita menasehati orang lain, tidak mendedahkan aib orang itu yang kita nak nasihat kepada orang tersebut. Orang kalau nasihati, dia ada buat benda salah yang dia nak tegur, dia nak nasihat. Tapi kalau dia bagi tahu nasihat itu depan orang ramai, bukan nasihat ini. Dia buka aib orang ini di hadapan orang ramai. Nasihat kepada orang tertentu di hadapan orang ramai, ini bukan nasihat. Ini adalah membuka aib. Oleh karena demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana ingin menegur dan menasihati kepada beberapa sahabat, maka Nabi akan menegur dengan simbolik, tidak direct langsung. Kecuali dalam beberapa perkara yang Nabi yakin teguran itu kepadanya tidak menyebabkan dia itu tergores, dan juga tujuan Nabi adalah untuk mengingatkan kepada yang lain. Tapi kebiasaannya bila mana Nabi ingin menegur, ma balu qaumin, apa gerangan segolongan manusia berbuat begini dan begitu. Tapi Nabi tak sebut individunya siapa, walaupun Nabi tahu. Tujuannya apa? Cara menasihati itu adalah mesti dengan cara yang terbaik, seakan-akan ingin menutup aib orang yang dia ingin ditegur. Macam mana orang menjahit baju supaya tak nampak aurat orang yang memakai baju. Itu nasihat. Faham tom? Oleh karena demikian, orang itu bila mana ingin menasihati kepada orang lain, penasehat itu mesti menasihati diri sendiri. Macam mana menasihati diri sendiri? Pilih cara terbaik untuk menasihati. Yang kedua, kena tutup aib orang yang nak dinasihati. Dan juga tidak merasa berjasa kepada orang yang dinasihati. Ad-dinu an-nasiha. Agama itu nasihat. Subhanallah, kita di dalam Al-Quranul Karim diceritakan tentang satu makhluk yang pernah menasihati bangsanya, yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Makhluk itu bukan manusia. Makhluk itu hayawan, kecil lagi makhluk itu. Tapi Allah ceritakan itu makhluk, bahkan dinamakan surat itu dengan nama makhluk tersebut. Surat apa? An-Namlu. Apa pasal surat itu diceritakan surat An-Namlu, padahal kisahnya tentang Nabi Sulaiman, tentang perjalanan kerajaan Nabi Sulaiman. Kenapa tidak diberi namakan surat Sulaiman? Wala tidak dinamakan surat Hud-Hud umpamanya, yang lebih besar sikit daripada daripada semut. Disebabkan oleh kerana satu kisah yang terjadi antara Nabi Sulaiman ketika berjalan dengan tenteranya dan melalui kepada Wadi Naml, lembah semut, kampungnya semut. Ketua semut itu berkata, "Ya ayuhan namlu, wahai sekalian masyarakat semut, udkhulu masakinakum, masuklah kamu ke rumah-rumah kamu. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduh, jangan sampai menghancurkan, membinasakan kamu Sulaiman dan juga tentera-tenteranya. Wahum la yash'urun,
sementara mereka tidak sadarkan diri. Ini semut menasihati kepada semut yang lain. Jom masuk. Selamatkan diri kamu. Masuk semua. Nabi Sulaiman mendengar itu bahasa semut. Dan kata Allah Subhanahu wa taala, fatabassama. Maka Nabi Sulaiman tersenyum mendengar bahasa semut. Yani diajar oleh Allah. Allahu a'lam, macam mana semut kecil tu boleh suaranya boleh dengar sampai ke telinga Nabi Sulaiman. Maha suci zat yang menciptakan semut, maha suci zat yang menciptakan bahasa pada semut, maha suci zat yang menciptakan telinga Nabi Sulaiman boleh dengar makhluk yang kecil bercakap. Fatabassama dhahikan min qawliha. Nabi Sulaiman tersenyum setelah mendengar percakapan daripada semut tersebut. Ini Al-Quran menceritakan tentang sekali saja nasihat semut kepada semut. Allah ceritakan dalam Al-Quran dan dinamakan surat itu surat An-Naml. Supaya kita belajar daripada semut untuk menyelamatkan orang lain, untuk mendatangkan manfaat untuk orang lain. Kalau tak boleh datangkan manfaat untuk orang lain, jangan datangkan mudarat. Kurang-kurang macam tu. Darjat manusia ada 3 darjat, kata Imam Al-Ghazali. Yang pertama, darjat malaikat. Ini darjat yang tertinggi. Baik diri sendiri dan mendatangkan kebaikan untuk orang lain. Seperti mana malaikat untuk diri sendiri ibadah kepada Allah, untuk orang lain dia jaga, tunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah darjat daripada binatang yang tidak mendatangkan mudarat kepada orang lain. Ini golongan adalah seperti orang yang dia baik untuk diri sendiri, tidak mendatangkan mudarat kepada orang lain. Ini ya Allah, okeylah. Tak boleh jadi pertama, jadi yang kedua. Tapi yang bahaya yang ketiga macam kalajengking. Yang dia suka sangat kepada orang lain. Tidak baik untuk diri sendiri, apatah lagi kepada orang lain. Qal fil hadis, inna syarran nas man wada'ahu nas ittiqa'a fuhsyih. Orang yang paling buruk, kata Nabi SAW, adalah orang yang ditinggalkan oleh orang lain karena orang itu berbahaya kalau didekati. Mesti kalau dekat dengan orang ini, dia mesti kasih pasal dengan kita. Akhirnya orang tinggalkan kepada dia. Pasal apa? Tinggalkan tak ada sebab. Bukan tak ada sebab, karena orang itu kalau didekati mesti datangkan bahaya. Baik ditinggalkan. Ini orang yang paling buruk, kata Nabi SAW. Faham dong? Walihada semut mendatangkan manfaat kepada orang, kepada semut, maka Allah rekodkan di dalam Al-Quranul Karim, apatah lagi manusia yang mukallaf. Galadinun nasihah. Ditanya Rasulullah, ya Rasulullah, nasihat untuk siapa agama ini? Gal nasihat untuk Allah. Apa maksud nasihat untuk Allah? Nasihat untuk Allah adalah menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar mengabdikan diri kepada Allah. Sayyidina Isa alaihi salam ditanya oleh al-Hawariyun, "Wahai Isa ruhullah, siapakah orang yang dia menasihati kerana Allah?" Katanya, "Alladzi yuqaddimu haqqallahi ala haqqin nas." Penasihat kerana Allah adalah orang yang mengedepankan hak Allah berbandingkan kepada hak manusia. Mengedepankan hak Allah. Untuk disembah, untuk didahulukan, untuk dikedepankan, untuk ditaati, berbandingkan kepada hak manusia. Adapun nasihat kepada Alkitab, Nabi bersabda, nasihat itu untuk Allah dan untuk Alkitab, yakni Al-Quran. Apa maksud nasihat untuk Al-Quran? Belajar dan mengajar Al-Quran. Belajar bacaan, belajar makna, belajar menghayati, mengajarkan kepada orang lain. Itu hak Al-Quran. Yang ketiga, nasihat untuk Rasul. Macam mana nasihat untuk Rasul? Bukan menasihati Rasulullah. Menasihati hak Rasul adalah menolong ajarannya, menegakkan sunnahnya, mengamalkan ajarannya, dan juga mencintai kepada Nabi Muhammad SAW. Itu nasihat untuk Rasul. Yang ketiga. Yang keempat adalah nasihat untuk para pemimpin. Nabi membahagikan nasihat
untuk Allah, untuk kitab, untuk Rasul, untuk pemimpin, dan untuk orang awam. Untuk Allah sudah, untuk Rasul sudah, untuk kitab sudah. Untuk pemimpin, kata Imam Ibnu Hajar mengatakan adalah membantu kepada para pemimpin di dalam menunaikan tanggungjawab yang dipikulkan kepada mereka. Mengingatkan kepada mereka perkara-perkara yang menyebabkan mereka lalai. Berusaha untuk mengajak masyarakat patuh kepada pemimpin pada perkara yang dibenarkan di dalam syarak. Dan juga mencegah larinya para masyarakat untuk bangkit melawan kepada para pemimpin. Dan juga membantu kepada pemimpin untuk mencegah diri mereka daripada perbuatan yang zalim. Itu adalah nasihat kepada para pemimpin. Demikian yang diungkapkan oleh Sayyidina Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari ketika mengartikan tentang nasihat kepada para pemimpin. Yang terakhir, yang kelima, afwan. Dan bahagian daripada nasihat kepada para pemimpin di sini adalah dimaksudkan juga pemimpin itu atau imam mempunyai dua makna. Imam pertama pemimpin secara umum. Imam yang kedua dimaksudkan adalah imam-imam daripada kalangan para ulama yang berusaha untuk mencari jalan keluar kepada permasalahan agama yang muncul, isu-isu yang muncul. Maka mereka para imam, para mujtahid, para ulama adalah bahagian daripada para pemimpin yang mempunyai hak untuk dinasihati. Apakah nasihat kepada mereka para ulama? Maksudnya adalah mentaati apa yang mereka punya fatwa. Mendengarkan, meneladani kepada apa yang diberitahukan. Karena usaha mereka adalah ingin mencari jalan keluar kepada permasalahan yang timbul dan berbaik sangka kepada fatwa-fatwa para al-ulama yang tentunya adalah bila mana tidak bercanggah dengan dasar-dasar agama. Yang kelima, nasihat kepada awam kaum muslimin. Nasihat kepada awam muslimin adalah rahmat kepada mereka, mengasihi kepada mereka, mendatangkan manfaat untuk mereka, mengajarkan yang jahil di antara mereka, mencegah perkara buruk menimpa kepada mereka, mencintai kepada mereka. Ini kesemuanya adalah bahagian daripada nasihat kepada awam. Subhanallah, cantik mula daripada Allah, Rasul, kitab, pemimpin, masyarakat. Bukankah agama ini dah lengkap semua diberitahukan oleh Nabi SAW? Lengkap. Laqad taraktukum 'alal mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Aku tinggalkan kamu dalam jalan mahajjatul bayda. Mahajjah itu jalan yang sudah terang betul, dah tak ada ragu-ragu sudah. Lailuha kanahariha. Malamnya macam siang. Jalan yang kutinggalkan untuk kamu ini, kalaupun malam nampak jelas terang, macam siang. Ingat ini kiasan tidak adanya perkara yang samar-samar, yang ragu-ragu, yang tidak jelas pada ajaran Nabi. Jelas sehingga digambarkan malamnya macam siang, kata Nabi. Tidak ada yang tergelincir daripada jalanku ini kecuali memang orang yang dia membinasakan dirinya sendiri. Adapun nak melihat daripada ajaran yang tak jelas apa semua, tak ada. Semuanya jelas. Faham tom? Gal Sayyidina Ibrahim ibn Adham, salah seorang yang ingin menunjukkan kepada kita bagaimana nasihat kepada orang awam. Ibrahim ibn Adham, seorang alim, seorang wali besar. Dia bertugas satu hari, dia bekerja untuk menjaga kebun kepada satu orang tuan yang punya kebun. Datang seorang macam Baltaji Samseng. Datang ke kampung itu, kepada kebun itu, dia beritahu, aku nak biasalah Samseng kan nak tunjuk dia punya kekuatan. Aku nak itu buah-buahan. Kata Ibrahim bin Adham mengatakan, saya ada kepada kebun ini dan saya tak ada hak untuk memberikan satu buah pun karena saya tidak mendapatkan izin. Kamu tidak tahu siapa saya, kata Samseng itu. Saya mohon maaf, saya tak boleh bagi izin. Ditampar itu Ibrahim bin Adham. Tampar sekali, tetap dia berdiri di hadapan pintu balik. Saya tidak akan izinkan kamu untuk mengambil satu buah pun juga. Tampar kali yang kedua.
sampai ketiga kali tamparan, sehingga Samseng itu pun dah melihat orang ini tegar juga, ditampar pun berkali-kali, tetap berdiri di hadapan pintu tak bagi izin. Baik, aku tinggalkan saja. Dia pergi. Kejadian ini disaksikan oleh salah seorang. Samseng itu dipanggil. Hei, apa kamu buat? Saya hanya minta 1 buah tak dibagi sama dia. Kata orang itu beritahu kepada Samseng, kamu tahu siapa yang kamu tampar itu? Gal, saya tidak tahu. Gal, itu Ibrahim bin Adham. Namanya dikenal, tapi tak tahu wajahnya macam mana. Itu Samseng punya malu, tampar orang besar, dia patah balik, pergi jumpa dengan Ibrahim bin Adham, wal'afu, minta maaf, saya ini pukul kepada kamu berkali-kali. Kata Ibrahim bin Adham mengatakan, saya maafkan kamu bermula daripada kamu angkat tangan dan memukul kepada saya sudah maafkan kepada kamu. Bagaimana saya tidak akan memaafkan kepada kamu? Setiap kali kamu angkat tangan memukul kepada saya, Allah ampunkan dosa saya karena saya sabar menghadapi sikap kamu. Dengan sebab kamu Allah ampunkan saya, takkan saya tak nak maafkan kamu. Kamu sudah bawa kebaikan untuk saya kena balas kebaikan. Kebaikan yang kamu bagi lebih besar daripada kebaikan yang saya bagi kepada kamu. Syafaqah, hatinya Allah. Tak tahu macam mana kita nak ukur kita punya hati berhadapan dengan orang kena hon sikit saja dalam kereta kita dan melenting. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asy-syafaqah, mesti ada latihan untuk mengasihani, jangankan kepada kawan sahaja, kepada orang yang tak suka kepada kita. Kadang-kadang orang yang mengganggu kepada kita. Kita nak apa yang Allah bagi, bukan orang itu bagi kepada kita. Itu orang bagi kepada kita, habis di dunia, khalas. Faham dong? Maka kata Jarir bin Abdullah mengatakan, saya berbayar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk salat, zakat dan nasihat. Dalam riwayat yang lain adalah nasihat kepada setiap muslim. Nasihat kepada setiap muslim. Yakni mendatangkan kebaikan kepada setiap orang Islam. Tak boleh, jangan datangkan keburukan untuk orang lain. Wallahu ta'ala. Bab yang berikutnya akan bercerita bab yang baru, Kitabul Ilmi, berkenaan dengan masalah ilmu. InsyaAllah panjang umur, sehat wal afiah. Kita sambung kelas yang akan datang.